Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Sorak Media. Macam biasa, kalau tengok muka aku, aku akan cerita pasal bola sepak tempatan. Untuk kali ni, aku nak cerita pasal Jersi pasukan Selangor. Lepas FAM umumkan Jersi Harimau Malaya dengan harga Yahudi sebelum ni, kali ni giliran Selangor pula untuk lancarkan Jersi diorang. Tapi pelancaran ni untuk Jersi home musim 2021 je. Dan aku rasa pasukan Selangor merupakan pasukan pertama yang lancarkan jersi diorang untuk musim kali ini. Macam biasa, pelancaran dibuat secara online dan kali ini pasukan Selangor mengetengahkan konsep retro dalam jersi diorang. Jersi ini diinspirasi daripada jersi Selangor yang dipakai sekali je dalam perlawanan final Piala Malaysia 1986. Dan of course, inspirasi daripada legenda bola sepak negara kita dan juga legenda Selangor iaitu Allahyarham Mokhtar Dahari. Dalam perlawanan final Piala Malaysia tu, Allahyarham Mokhtar Dahari telah berjaya membantu pasukan Selangor untuk menewaskan Johor dengan keputusan 6-1. Masa tu Johor lagi, JDT tak wujud lagi tau. Dan Selangor pada masa tu berjaya menjulang kejuaraan Piala Malaysia ke-27 mereka. Dan selepas perlawanan tu, Mokhtar Dahari telah menghadiahkan jersey yang dia pakai pada perlawanan akhir tu kepada Raja Muda Selangor pada masa tu dan juga Sultan Selangor sekarang, Duli Yang Maha Mulia Sultan Sharifuddin. So dah faham kenapa jersi ni dikatakan ikonik dengan pasukan Selangor dan Mokhtar Dahari. Untuk jersi 2021 ni, memang pasukan Selangor copy paste lah jersi final Piala Malaysia 1986 tu. Warna sama digunakan iaitu merah, kuning, hijau dan kedudukan logo pun diletakkan di kedudukan yang sama, iaitu sebelah kanan dada. Kalau jersi moden sekarang, biasanya logo pasukan letak di sebelah kiri dan sebelah kanan ni biasanya diletakkan logo sponsor jersi. Katanya keputusan untuk meletakkan logo pasukan di sebelah kanan ni untuk mengekalkan elemen retro tu. Tapi ada juga beza jersi lama dengan jersi baru ni. Contohnya ada corak bunga tanjung, bunga rasmi negeri Selangor. Kalau jersi 1986, corak bunga tanjung tu tak ada. Jersi just plain je. Selain tu, di bahagian kola dan tengah jersi baru ni ada bendera quarterfly warna merah kuning, melambangkan bendera negeri Selangor lah. Jersi lama tak ada benda ni. Dan ada juga riband bertulis 85 years creating a legacy dekat kola belakang, sempena 85 tahun kewujudan pasukan Selangor ni. Fuh, hampir 100 tahun jugalah pasukan Selangor ni wujud. Dan kalau perasan, saiz kepak kola jersi baru ni kecil sikit daripada saiz jersi 1986. So ini antara penambahbaikan yang penting jugalah untuk menampakkan jersi baru ni lebih moden. Dan ada juga lambang supermog yang diletakkan di belakang jersi sebagai tanda perhargaan kepada legenda ni. Nampak comel bukan lambang supermog ni? Berkumis gitu. Bab harga pula, jersi baru ni dijual dengan harga RM109 untuk player issue. Dan kalau jadi member kepada pasukan Selangor, dapat diskaun 10%. So boleh dapat dengan harga lebih kurang RM98. Dan pastinya untuk harga jersi fan issue akan dijual dengan harga lebih murah sikit. Okay, settle cerita bab design jersi ni. Cuma yang menarik untuk pelancaran jersi pasukan Selangor ni, walaupun ekonomi gawat, rakyat susah, COVID berleluasa, tapi jersi pasukan Selangor ni sold out dalam masa 48 jam. 6,000 helai jersi habis dijual. Apa yang aku boleh cakapkan, ini bukti penyokong masih sayang bola sepak Malaysia. Aku rasa faktor kenapa jersi ni laku keras mungkin disebabkan harganya yang boleh dikatakan berpatutan jugalah. So macam video jersi Malaysia sebelum ni, aku berpendirian harga yang munasabah untuk sehelai jersi original adalah sekitar RM100. Pasukan Selangor jual dengan harga RM100, RM98. So ini dikira sebagai harga yang munasabah jugalah. Dan jual pula di awal bulan lepas gaji, puh, meletup lah cerita dia. Kedua, mungkin disebabkan faktor design yang pada aku dikira sebagai design yang menarik jugalah. Ditambah pula dengan pasukan Selangor buat modal legasi kegemilangan pasukan Selangor dan Supermog, itu menambah lagi nostalgia fan-fan Selangor. Otai-otai fan Selangor ni mesti terharulah bila kenang balik kegemilangan pasukan Selangor ni. Kalau beli jersi baru ni, bagi hadiah kepada atuk ke ayah korang, fuh, boleh menangis babe diorang. So total jualan 6,000 helai jersi ni lebih kurang RM600,000. Kalau Selangor dapat 30% daripada hasil jualan jersi ni, bolehlah dapat lebih kurang RM200,000. Dapatlah cover 2-3 gaji player tempatan untuk jangka masa setahun. Ini baru jual 6,000 helai jersi. Macam mana pula kalau dapat jual berpuluh-puluh ribu jersi macam pasukan-pasukan Thailand tu?
Contohnya kita ambil Buriram United. Masa musim 2019, Buriram United berjaya menjual 40,196 helai jersey di hari pertama pelancaran je. Harga sehelai lebih kurang RM87.50 dan income Buriram United untuk sehari tu mencecah RM3.52 juta. Sekarang korang bayangkan kalau Selangor print 40,000 helai jersey dan semua sold out masa hari pelancaran tu, RM4 juta Selangor berjaya dapat dalam masa sehari je. Dan pada aku, untuk tim sebesar pasukan Selangor ni, tambah pula design yang cun, harga yang berpatutan, Selangor tak ada masalah lah nak jual jersey sebanyak 40,000 helai. Cuma sekarang bergantung kepada penyokong tu sendirilah. Janganlah korang support jersey kopi ori tu, memanglah harga dia RM30, RM40 selai. Tetapi korang sendiri yang akan membunuh pasukan kesayangan korang. Daripada spend RM30-40 untuk beli jersey kopi ori, baik korang save duit lebih sikit, lama sikit, untuk beli jersey ori yang harga je berpatutan RM109 atau RM98 je. Berapa now je bezanya. Lagi berbaloi dapat jersey ori, dapat support tim kesayangan korang. Itu je untuk video kali ni. Apa pula pendapat korang pasal jersey pasukan Selangor untuk musim 2021 ni? Dan kita jumpa lagi dalam video seterusnya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye.